第一个是手环，好，还有一个手环跟贴纸一样，那个就是今天的门票。好，第二个呢是会有餐券，一个人250块，那个跟 cash 是一样的，不要乱花。啊，但是不找钱哦，不找钱哦，那个一个人是250块，那个看起来像纸一样的那个是钱。啊，你不要拿起来，哎，好像玩具纸钞就丢掉了，你就没有钱用了。好，这两个东西在车上会拿给你们啊，拿到之后我们就一样进去拍完照，你们就可以去玩游乐设施了。好，什么 G5 啦、云霄飞车啊、鬼屋啊，记得你们那个进去鬼屋的，看到那个鬼很可爱的，不要碰它，你会被赶出去啊。好，人不可以碰到鬼哦。Mantap bro, mantap. John, masuk baik lo. Bi, subrek. Jangan lupa subrek, subrek, komen, like di bawah ini, di kolom bawah ini. Ingku enak jadi wing utar. Oke sih, jangan lupa subrek, subrek. Suprek, suprek TV. Mantap. Jangan lupa sekrop. Krop. Adi. Oke. Action dong. Action dong. Actionnya mana? Iya, ngomong biaya ngomong. Tunjukkan. Oh itu. Wah, jangan lupa subscribe, guys. Like dan komen. Miss you, Ciprut. Oke, mantap. Subscribe. Padahal orang terkaya sebulan ini. Ini orang kaya. Orang terkaya. Saya nyata Halilintar. Kayak monyet saya. Di Sansi. 老板好。云南还有一个 ，OK， 哎，跑去哪里？云南那边花朵什么？还没，那我们。云南呀，好热。大便。Hello， 他的啦。好，啊，有多一条对不对？因为他们去拍照的那个。Guys,
full pengunjungnya, waduh antri kira. Payu apa yang hidup satu sih? Sabar, sabar, sabar. Oke, oke. Ya. Wes dipaiti Pak Tik. Enaknya. Modali. Ampo-ampo. Dimodali. Mani-mani. Wes. Mantap. Untuk beli es teh. 100 guys, 100. Lanjut 20 gak oleh.
ini 100, ini 100 NT guys. Ini 100 NT. Divai Hame. Divai Hame hao. 这钱给你，好，收起来，收起来，不然就给我，给你，给你，收起来，给我，给你啊。